Ya, geng. Kalau tak terang lagi, tak tahu lah, geng. Kamu sudah hawa nuh, hawa nuh, hawa nuh, kamu zoom so, zoom in so. Entah. Dia lagi. Ya, geng, eh. Zoom hawa ring. Mana? Ya, eh. Okey. Wei, dekat-dekat sikit oh. Takut aku ni nak pergi masuk kan ni. Ye, yeah, terang tak lampu? Ha? Huh? Lampu terang tak? Terang eh? Okey. Cun. Sekejap, geng. Terang, eh? Woi, jauh, geng. Aku nak jalan lelaki, ni. Di sini dua, geng, tau. Tempat ni berkabus. Memang perjalanan sangat-sangat jauh. Binatang liar pun memang famous dekat sini. Haa. Sekejap, eh. Sekejap. Tukar bateri dulu. Wait, gelap, eh. Sekejap, geng. Kita lah. Sabar. Saya nak setting lampu saya dulu. Setting lampu dulu. Kejap. Kejap. Tu, kejap. Sekejap okey, kejap tak okey. Saya punya ni. Sebab kabus. Saya tak suka benda yang berkabus. Sebab benda berkabus ni boleh menyesatkan perjalanan kita. Eh, terasa, bye. Okey. Okey, dah tak kabus lah. Hai. Bye. Oh, bye. Bye. Oh, mari nombor dua ke? Nombor. Oh. Mari duduk sini. Aku nak sebab aku nak turun bawah. Dia cabar ni lah. Fush. Bismillahirrahmanirrahim. Korang jangan lupa bulan depan saya dah pindah KL. Saya dah duduk KL lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Pakai pakai filter macam ni. Pakai filter macam ni. Ke tak ayah? Pakai filter lah. Tak payah lu sebab kamera dah terang. Ni kampung tempat ni memang famous. Tempat penarikan emas. Jadi kat sini binatang buas memang semua ada. Tempat orang kemalangan. Jalan ni dulu adalah jalan utama. Lalu telah dipisahkan sekian lama pada tahun 1998. Dekat sini banyak sejarah yang kita tak tahu. Saya rasa saya tak berapa nak yakin saya seorang diri. Nampak dia orang kat atas sana. Saya nak. Okey, hujan dah turun lebat. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tunggu backup jap sebab saya tak berani, ada hutang sangatlah. Dalam hutan sangat. Hutan tebal. Hutan tebal. Saya tak berani. Tunggu kejap. Bismillahirrahmanirrahim. Cepat. Oi, pagi.
sebab saya akan masuk pedalaman. Sebab saya kena masuk pedalaman hutan, hutan terbakar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sebab saya kena masuk dalam hutan. Memang berdiri belum lama. Hutan dia sangat-sangat tebal. Kalau seorang masuk pun memang akan sesat lah. Better seorang-seorang ke atau berdua bagi korang? Better seorang dulu ke ataupun dua orang dulu? Kita kita pergi check. Sebab sangat dia di pedalaman, jauh. Dua orang ya, kita pergi check dulu lah. Tengok kereta pun jauh. Wey, dengar. Dengar bunyi macam alat muzik. Ha, dengar. Ada orang menyanyi, wey. Ada orang yang nyanyi. Ada. Dengar. Wey, bunyi orang nyanyi wah. Bunyi orang menyanyi. Tak. Dekat depan tu lah sikit. Yang mama. Moga aku nak masuk dalam jauh ni. Jauh pula ni. Okey, ini adalah jalan utama. Belum lagi saya akan masuk cabang. Sebab saya akan masuk cabang. Turun ke bawah. Better saya rasa saya ambil risiko berdua lah. Saya tak berani dah seorang. Sebab dia hutan tebal. Kiri kanan hutan. Siapa tak dengar tu boleh guna earphone eh. Assalamualaikum. Dia. Assalamualaikum. Tengok. Bila rasa. Ha? Kita masuk luar dia. Oh. Mari. Okey, kita akan masuk dengan kawan saya, partner saya. Ha? Oh, backup juga. Biar aku masuk tadi. Suara mu kena latih sikit ni. Ha? Suara mu kena latih sikit. Panggil kuat. Ipeh. Ipeh. Cuba go pada dia, aku hidup ready go tu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Solo nak latih ke ni? Tekan solo panggil. Ambil kayu potong. Fuh. Jauh sial perjalanan. Okey. Bagi sini, jumpa lagi ale. Ale masuk. Oh. Jauh tu, kereta parking pun jauh. Sini. Beh, siapa? Siapa? Ha, situ lah. Aku duduk belakang dia. Aku duduk depan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum wa ala ibadillah isralihin. Innahu min Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kita boleh buat penarik ke apa ni?
Okay. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Innahu bi Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Buat kalian berada sini, zikir relax, sabar sikit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Diri dulu kau mau. Allahu Akbar. Dengar. Lagi. Assalamualaikum. Bunyi. Assalamualaikum. Bunyi suara. Wahai makhluk yang berada di sini, hadirkan diri kalian. Tunjukkan diri kalian. Dengar. Hadirkan diri kalian. Dengar. Dengar. Okey, korang dengar? Suara di sana. Hadir. Oh, ada ni. Lek, oh. Lek. Sini tak lag, line full lah. Sini line full, macam mana boleh lag? Beri pasung lagi. Allahu Akbar. Perjalanan memang sangat-sangat semak. Kita orang melintasi sungai. Allahu Akbar. Gila tempat ni. Memang tempat-tempat sangat-sangat king. Kamera saya terang tak, geng? Terang tak kamera saya? Assalamualaikum. Hadir. Buat kalian yang berada di sini, hadir. Tunjukkan diri kalian. Assalamualaikum. Ya kenal muka jam. Ya kenal murah. Ya rijal gaib hadir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mulut dia pergi. Mulutlah kau tu. Dua tu. Dua tu. Aku zoom. Allahu Akbar. Allah nampak? Allahu Akbar. Nampak? Nampak kan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Mati lapu budi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hadir. Si, baby. Dia seolah sosok pocong, baik. Hei! Pocong ataupun apa-apa sekalipun! Keluar di kalian! Hadir! Apa benda lah pun, lampu tak... Tu mana view nampak? Kau ingat aku nak cari hantu untuk korang semua nampak ke apa? Kadang-kadang aku nampak, korang tak nampak. Sabarlah. Aku dalam hutan tebal ni, jadi masalah teknikal memang kuat tarik. Dengar. Assalamualaikum. Ya ahli al-ghaib. Ya ahli al-jin. Hadirkan diri kalian. Allahu Akbar.
Bunyi bunyi suara garau. Hadir. Allah Akbar. Innahu bi Sulaiman. Bismillahirrahmanirrahim. Hadir. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Dia, mulut dia. Biar aku panggil pula. Bismillahirrahmanirrahim. Ya farabbuka. Kam yang fika wa kifatan. Kifka fuha. Kakaminin kanamin khalakin takhiran. Takhirun kharan kakaril kabidin. Takhil musyakatan khalak. Lakhil khalak. Kafa kama bil kafa kafa kurbatuhum. Yau kau kabakah na yahkil kaubal falak. Kaku ya ratimkum. Allahu Akbar. Kaku ya ratikah fukum kah kafi. Lukan lakum. Kakain bidin ya'fil kumul qaf. Belah dia aura rasa sini ya. Allah Akbar. Fush, di. Di. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fush. Dia kena mai peranai sikit ni. Mata kau ni. Tak payah filter. Macam gini. Kau nampak lah. Ha? Tak payah filter. Assalamualaikum. Buat kalian berada di sini. Muncul kalian. Muncul. Dengar suara. Suara. Dengar. Suara. Ada suara. Muda ujung ni. Memanggil. Panggil tu. Buat tarikan ni. Ya. Duduk. Tarik aura. Pemalih. Dengar. Mu tarik. Aku nak dengar bunyi suara dia. Aku duduk ke situ. Aku duduk main kawasan ni. Allah Akbar. Korang boleh terangkan brightness lah. Sebab hutan ni besar. Jadi saya perlukan mata yang tajam. Hadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Oh, dengar di. Allah Akbar di. Dengar. Dengar. Allah ada materi. Ada mata. Ada materi. Sumpah aku cakap ada mata. Allah Akbar. Saya pergi dekat eh. Ada mata tadi, sumpah ada mata. Korang nampak mata tak tadi? Keluar kalian. Korang nampak tak tadi? Hadir. Dia lawan tu. Tarik lagi tak apa. Aku nak kecil tadi ada tubik mata, ada tubik mata sini. Hadir. Pocong kau jalan nak sekali pun. Muncul kalian. Muncul. Muncul kalian. Muncul.
Muncul. Allahu Akbar. Allahu Akbar ni. Ni. Allah. Wish. Wih. Allahu Akbar. Wih. Hare. Wih, siapa nampak real tadi kawasan sini? Siapa nampak tadi pocong bayi kat sini, wey? Hey! Keluar! Hadir! Biru ni baju-baju untuk takut kami datang. Jadi tadi sebetul-betul nampak pocong kat sini. Kawasan sini. Kawasan dalam ni. Jadi saya tak nampak. Allah Akbar ni. Mampu. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Arir. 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 Arir lagi. Allah Akbar. Arir. Subhanallah. Arir. Arir. Oi. Kalau kau keluar, engkau nak jantan. Kalau kau keluar, kau nak jantan. Kalau kau betul-betul dari sini, kau nak jantan. Aku sumpah kalian. Dengan keizinan Allah, maka muncullah kalian. Arir. Assalamualaikum. Muncul lagi. Hei, siluman babi. Muncul kalian. Muncul. Babi itu. Mari, mari. Atari. Mari. Babi. Hei. Bunyi suara mengilai pada ni. Real bunyi suara mengilai tadi. Assalamualaikum. Buat kalian yang berada di sini, hadir. Tunjukkan diri kalian. Putih, boh. Putih. Heish. Wih, penat eh. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hadir, assalamualaikum ya kenal mukadam. Ya rah. Ya jin. Ya rijal gaib, hadir. Buat kalian berada sini. Muncul kalian. Muncul. Muncul kalian. Allah di. Tepuk tanah lalu. Allah Akbar. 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 Nak telefon ni? Dah. Tunggu sebentar. Hei. Hadir. Sebab dia banyak sangat baju. Jadi baju pokok hutan jadi tak nampak dengan jelas. Susah nak digambarkan benda-benda itu adalah benda betul ataupun tidak. Jadi kena pergi dekat baru nampak. Jadi saya jom kita pergi sana dulu. Tempat tu memang sangat-sangat susah sebab tempat yang besar. Kita
Jadi saya akan suruh Adi buat tempat besar. Saya nak tanya korang, kamera saya terang ke tak terang? Kamera saya terang ke tak sekarang ni? Cuba kau bisa ni. Mana tempat pocong tadi ya? Pocong tu keluar tadi, betul-betul keluar. Real ni. Allah Akbar. Sungai. Mana jalan keluar tadi ya? Sorry. Sorry kan, kita ambil masa sekejap untuk saya cari jalan keluar supaya tak sesat. Alar! Dengar? Allahu Akbar! Bunyi, wei! Lagi! Keluarkan lagi suara kalian! Keluarkan lagi! Nak mengilai, betul-betul mengilai! Keluar! Bunyi suara mengilai. Bunyi memang betul-betul suara mengilai, teriak. Adir! Okey, dengar! Lagi! Dengar, korang dengar tak bunyi tadi? Bunyikan suara kalian, hadirkan diri kalian. Bunyi suara orang ketawa. Hadir. Tadi betul-betul nampak, betul-betul real lah keluar pocong tadi. Memang betul-betul real lah keluar pocong. Saya pun memang tak sangka. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kiri. Depan. Pokok ni macam terbakar. Halal. Allah Akbar. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wa daula syari'a. Aku baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahman Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy. Shollu 'alaihi tasliman. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahu Akbar. Sini api-api. Ada berapa kali? Api! Wah, api, wey! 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 Cepat. Baik tu, baik tu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ah! Ah! Oi! Ah! Oh!
Tarik lagi, tarik lagi. Tarik lagi dia. Tarik lagi, tarik, tarik, tarik. Bang, tarik lagi bang. Tarik, tarik. Bunyi suara, bunyi suara retin ni kira. Tek dua. Bismillah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir. Engkai, ambil kayu, engkai, engkai, kayu. Ada batu warna merah tadi. Di mana batu? Uish. Bunyi suara ke? Hey. Apa yang suara? Apa yang suara? Mana? Tak ada lah. Dia sudah kalah. Bunyi benda marah, geng. Bunyi suara mengilai marah. Bunyi orang marah. Memang sangat-sangat clear. Di tempat ni aku bunyi-bunyi macam cik sorong ni. Kita nak kasi tempat dia lah ni. Macam-macam suara dah bunyi. Allah Akbar. Allah Akbar. Di pari. Di pari. Pergi. Mencari, mencari dulu, cari dulu, cari dulu, cari dulu. Cari dulu ni. Tupi dalam mata ni. Fush. Ya, barang dia aku ambil. Fuh. Wih, gila lah. Pari. Allah Akbar, sial lah. Bunyikan suara kalian! Tarik lagi. Tarik lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bunyikan suara kalian. Hadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Mana? Ada. Warna merah. Ya ada. Barang dia sudah kalah. Kena ambil cakul, kena cakul. Memang keluar api bah tadi. Serius cakap, keluar api. Memang keluar api. Tarik dulu. Memang keluar api bah tadi bah. Memang dia keluar api tadi. Saya guna kayu dia, guna kayu. Saya guna kayu. Dia dah timbul tadi, dia dah naik. Benda dah naik. Ada pocong yang keluar tadi.
Allah Akbar. Safru. Tak jumpa. Tak jumpa lah. Tak ada rezeki lah. Tak apa, tak apa, tak apa. Biar orang nak cakap apa, biar. Biar je. Bau macam benda. Sekejap kan? Bateri saya, bateri lampu dah makin malap. Sekejap, sekejap. Tadi siapa nampak jelas tadi? Betul-betul suruh mentari. Aku nak tukar bateri lampu. Kamera belah lah. Sabar. Saya nak tukar bateri lampu jap. Sab, nampak api keluar real. Saya tukar bateri jap. Suruh dah. Okey. Right. Okey. Tak ada orang ni, biar ni. Cicil lain. Jadi tiga. Tiga. Buat kalian berhasil ni. Ada kalian. Hei. Dari jodohnya pocong ya. Keluar. Ada. Kalau kalian benar-benar berhasil deh. Muncul kalian. Assalamualaikum. Ya Khadal Mukhadam. Ya Roh. Ya Jin. Ya Rijal Gaib. Hadir. Hadir. Tunjukkan diri kalian. Hadir. Oh, sakit. Ah! Aduh, semapi. Semapi. Aduh, sakit. Oh Allah. Ui, sakit bo. Nanti disengat. Lebah. Bukan semapi, lebah. Ah, lebah ni. Ui, sakit. Aduh. Tengok tengok dah. Aduh sakit. Allahu Akbar. Mana? Lebuh hari sikit. Kekak aku boh. Ah. Ni naik bekok ah. Nampak? Nampak? Ni. Oh, sabuk sengat ya. Sakit bo. Ya Allah, itu aku. Sudah. Babi sengak eh. Oh pedih weh, sakit kena betih weh.
Okey, tak apa. Kita teruskan je. Oh, sakit. Ui, Tuhan je tahu berapa sakitnya. Okey, kamera terang tak, geng? Kamera saya terang tak? Terang tak? Hadir! Hadir, Bansad! Hadir! Baca lagi ayat-ayat sikit ni. Istastaji lakum fastajabalakum anni mumintukum bi alfin minal malaikati murtifin. Istastaji lakum fastajabalakum anni mumintukum bi alfin minal malaikati murtifin. Hadir! Hadir kah diri kalian? Wujud! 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 Allah Akbar. Wish. Terus terpacak tanah, wai. Terus terpacak tanah, wai. Ha. Hui. Harir. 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 Buat kalian di. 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 Astagfirullahaladzim. Di. Allahu Akbar. Di. Allahu Akbar. Di. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Di. Allahu Akbar. Lampu tak apa, lampu tak apa, lampu. Woy. Tak apa, lampu. Lampu tak apa. Woy. Real, boy. Wish. Di, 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 balik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, astagfirullahalazim. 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 Allahu Akbar. Hilang weh, hilang. Hilang. Wih, Allah itu aku. Fuck weh. Betul-betul real sial gua. Hush. Allahu Akbar. Fuh. Gila weh. Seram gila malam ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Istastaji lakum fastajabalakum anni mumintukum bi alfin minal malaikati murtibin. Allahu Akbar. Hadir. Hadir kalian. Betul-betul dia nak keluar eh. Push. Push. Allahu Akbar. Aku menjerit sebab aku punya teruja aku tu nampak benda ni rasa macam botol. Pari pari. Nanti cepat. Kenapa kau pergi? Ha? Kenapa kau pergi? Kayu. Kenapa kau pergi? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sini, sini, sini. Dah, dah. Binatang, babi. Binatang, boh. Yo. Korang nampak tadi kayu besar gila jatuh kan? Pokok tu, pokok depan kita tu bergerak sendiri. Huish. Kita nak nak atas sini kena melintasi sungai, bhai. Hadir. Wah, dah, loi, jaga loi. Jaga loi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hadirkan diri kalian. Allahu Akbar. Loi, loi. Wish. Allah. Mana dia?
Allahu Akbar. Sudah, aku sesak nafas ni. Aku sesak apa? Allahu Akbar. Walkie-talkie pula rosak. Allahu Akbar. Hidak. Aduh, kaki aku bengkak ni, kena sengat ni. Allahu Akbar. Azari. Allahu Akbar. Bunyi benda terbang baik tadi. Memang betul-betul terbang. Awak bayangkan benda ni boleh bergerak sendiri. Oi! Tenangkan diri kalian. Alir. Oh, sakit kaki aku kena sengat sial. Ini. Oi. Pergi dulu. Lai macam lah ni. Jatuh sungai apa? La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wei. Nanti babi ni kena babi hutan bodoh kita ni. Kena bodoh babi hutan mampu. Kan kayu jatuh dari pohon. Aku takut babi hutan lah. Moga dia mati dah dari hutan sebab kena sodok ke babi. Kita sungai tu. Takut babi hutan. Masuk lagi. Gang, nak masuk balik ke terus? Terus melintas sungai ni pergi tempat lain. Aku punya kaki aku kena sengat. Lebah-lebah ni. Tu yang sakit ni. Allah Akbar. Wei, mari kita balik dulu. Kita balik dulu. Woi. Mari kita balik dulu. Woi. Di. Di, kita balik dulu ni. Balik dulu. Wei, mana? Balik dulu ni. Asal guna, asal akak. Asal akak, relax ah. Asal lawe. Asal lawe lah mano. Woi. Ah, sudah. Di. Wali! Pegang-pegang wei. Dia selalu wei, dah sudah bakar ni. Dah sudah bakar sebab kau jangan pakai barang kau sendiri ni, tak yai. Dah lawa ni sore dah kau ni. Pakai kaki ni. Ush. Di. Allahu Akbar. Di. Di, wei, cepat sikit wei. Wei. Cepat sikit! Allahu Akbar. Wei! Cepat sikit! Ni, sini. Kau ni, aku ni. You mai... Bagi you sendiri masuk. Monyet, oh! Super beruk. Dia ni mudah nak cakap gitu ni. Allahu Akbar. Monyet wo. Menjaga lah. Masuk lah buat dia tak nampak. Oh, cepat lagi. Dia pakai dia punya barang tu. Di. Mana dia? Di.
Mana Adi? Ni ni ni. Didi! Oi! Oi! Monyet oi! Beruk, elok beruk, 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 beruk. Beruk, beruk, beruk. Oh, Allahu Akbar. Hei. Beruk, oh beruk. Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk aku punya. Dok hok jadi. Gih gayo apa? Si. Takut ya takut. Si, di gapo di? Ni ngocak ni ngocak ni. Dia ada pakai rata, ada rata ni. Dia ada pakai rata. Dia mana tu? Oi, oi, oi. Eh, aku ni gila, oi. Aku ni. Aku ni gila. Aku ni. Pakai rata. Sabar di sabar. Sabar di sabar di. Sugar ni, monyet monyet. Hei, laju boh lagi boh tak ingat nak ambak aku. Tak apa ya? Ayuh, tau kita ada kan bunuh. Nih, dia punya kata. Okey, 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 okey. Tak apa, lepas, lepas. Ini datang kita lah. Lepas, lepas. Pokok. Ikut lah, ikut lah. Hei! Bang! Hei, relax lah! Ngecek lagi! Ngecek lagi! Ngecek lagi! Ngecek lagi! Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Woi, woi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, woi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, woi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, woi, nampak tu, woi, lo nampak mo, hey, gak, di. Oi, relax ni, ngocak lagi ni. Ngocak lagi. Ngocak. Oi. Bunyi suara pun monyet tu. Eh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La ilaha illallah. Eh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Mana gatar ya? Melek gula. Tak tahan, tak tahan. Macam ni boleh? Tak tahan, tak tahan. Dia duduk. Tak tahan, tak tahan. Tak tahan. Tak tahan. Tak tahan. Tak tahan. Tak lipat atas pun. Tak tahan. Dia baring, baring atas ni. Allah Akbar.
Apa boy? Tumpul aku. Allah, Allah. Dia bukan kena rasuk lah. Dia punya barang dia sendiri. Bahasa diri dia mencabar. Hei. Dia rasa diri dia mencabar itu yang dia mengamuk tu. Fuh. Terkejut aku pertama kali aku tengok orang. Orang bedsleep. Apa bedsleep? Bedsleep orang panggil apa? Ha? Orang panggil apa tu? Bedhang. Orang panggil apa? Dua lipat kan? Eh, jangan mute. Jangan mute. Bedsleep lah. Ha, bedsleep. Gila lah. Penat oi. Back flip lah. Gila penat oi. Gila lah. Oi, saya rehat dulu kan. Penat gila oi. Gila lah. Allah Akbar. Hari ni memang betul-betul real kuah. Jangan lupa walkie-talkie lah. Saya walkie-talkie saya rosak. Saya kena pergi KL nak beli. Memang betul-betul real kuah. Korang tengok eh. Saya punya budak pun nak datang sini melintasi sungai. Korang sendiri nampak tadi kan, dia orang melintasi sungai kan. So korang nilaikan sendirilah. Huh, penat weh. So korang nilaikan sendiri. Atas sini jauh, kena melintasi sungai. Allah Akbar. Yang mana boleh berlaku? Lebih dah ke, jap-jap saya dahat tu. Ni kebun orang ke apa? Memang kebun orang tapi dah lama tak datang. Kebun ni memang dah memang saya rasa memang saya jamin dipenghuni lah. Tempat-tempat dia pun lebih kurang gila juga. Gila penat. Nampak betul jelas. Memang nampak jelas lah cerita dia. Dia punya dia lipat. Dia Pontianak tu. Dapat keluar Pontianak tu. Mula-mula tak berlaku. Ha? Mula-mula ya, baju aku tengok mula ada belakang baju. Ya mula-mula memang baju kebun tapi belakang baju kebun warna putih. Tiba-tiba hilang apa? Dia kejut aku. Aku tak perhati adalah tu baju. Macam geng, masih geng. Penat. Bagi saya rehat kejap geng ah. Bagi saya rehat kejap. Saya penat sangat eh. Saya punya betis pun kena sengat dengan labah-labah ni. Aduh. Black bleak sial dia punya berlipat tu. Penat eh. Ha, dengar. Kau dengar? Kau bunyi macam suara lah. Hei, bunyikan lagi. Bunyi lagi. Hui, dengar. Hei, ada. Hui, kau bunyi. Kau dengar? Bunyi benda menangis, wei. Dengar nangis tak Dian? Tak dengar? Kalau benar-benar kalian berhasil eh. Bunyikan lagi. Ha. Oi. Oi. Di. Bunyi, bunyi. Bunyi, bunyi, bunyi.
Bunyi apa? Biar baik ya. Bunyi suara dia, bunyi suara orang menangis. Pasal tak jumpa lagi. Penat eh, oi. Hei! Kalau betul-betul kalian sini, tunjukkan di kalian! Wujud! Assalamualaikum! Ya kadam-kadam! Ya rah! Ya jasad! Ya rijal! Hadir! Hadir! Saya mau tunggu situ aja, jadi biar aku masuk seorang. Saya minta. Aku nyari minta. Dah, dengar? Allah Akbar. Kau dengar? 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 Dengar suara menyilai? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. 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 Kau boleh nampak je lah ni. Dia kabus kuat, kabus padu sangat. Penat wey. Okay geng, saya rehat kejap geng, saya penat sangat ni. Tak boleh tahan lah. Penat sangat. Saya rehat kejap geng eh. Ada motor dia. Dia turun. Masa nampak-nampak aku naik tu. Dengah ke kona. Kona lari. Dia lalu. Dah dia lalu tu. Dia kona masuk olok. Dia tengok saya aku buka lapu tu. Pun dia kona lagi tu. Lepas tu dia buat ke? Tak tahu. Mari mana? Usia eh? Tak tahu. Tak apa. Gak dah saya rehat ujian penat eh. Gak, bucu-bucu geng. Kemar geng. Kemar geng. Keto aku cira keto. Go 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 go. Mai aku aku. Ai ada. Tu. Ai aku. Hei. Betul je hei. Dekat mana loh? Tahu tak kita jumpa pada pasien ni yo. Gelap ni kau tidur lo, gelap apa? Gatal ni mah. Dah. Ha. Tidur gelap apa? Hati-hati doi, sabar-sabar. Bau nyali tak nanti? Nyali. Boleh kot. Nak buat je nyali. Kedua. Ha? Ini apa? Nyamu. Mana sini? Di sini. Tak masalah. Kaki okey tak? Saya punya berdenyut kaki. Kaki saya kena sengat. Babi tu lah sengat. Lama lutung. Leboh. Oh, main sengat kaki.
Go go geng. Sikit lagi geng. Tidur Nathan. Lawa tidur. Nathan ni dah. Tidur lah. Aku lawa tidur lah. Baru nampak eh. Penat lah. Eh, kita tubik dulu. Eh, tubik. Duduk dulu, pakai tau. Keluar esok nak kerja. Kita cari tempat yang lapang. Sini tak boleh keluar sebab sore eh. Barang-barang semua aku, barang aku semua kat kereta. Aku nak pergi ambil kereta. Oh gila, penat wey. Gila aku ingat tak penat wey. Penat lah mampus. Tengok semok ni boh, tengok ni. Nak masuk, nak pergi tempat ni, kena melintasi sungai. Boleh licin eh. Allah putus. Allah akbar. Okay geng. So saya kena keluar dari tempat ni dulu geng. Kaki saya sakit kena sengat. Sial lah. Oi, thank you. Thank you Syira. Gila lah. Penat eh. Jauh weh. Kau tengok weh, jauh gila wei. Ini orang.
Tengok bulan tu. Bulan bapak semat sial. Bagai bulan. Eh mana tempat orang mati lemah eh? Ha? Tempat orang mati lemah? Dalam mana? Lagi. Oh, nunggu. Muri gata muri. Mau cabut gua tu. Cabut. Potu gua tu. Tak. Tak. Ah, penat wei, jauh sial. Ah. Mu gua nak jadi gitu dia ini. Mu rasa tercabar kan? Bunyi orang nyanyi ni lho. Huh, betul, penat. Huh, Allah. Wow, korang macam mana? Korang nak selesai teruskan lagi ke apa? Ha? Oi, what's up, AZ? Ada rakan ni, Tadi nampak raya tadi keluar Pontianak wei. Ada macam mana tu? Ha? Eh, siapa je rekod yang keluar Pontianak tadi betul-betul real keluar? Yang belakang baju kuning. Yang belakang benda kuning tu. Allah akbar penatnya. Lemon ada lah. Oh, lemon ada? Lemon ice cream. Sekejap, saya rehat dulu, geng. Saya memang betul-betul penat, geng. Fuh. Gila lah. Fuh. Bapak jauh, sial. Dia tak boleh belah keluar bola api tu. Bola-bola. Tolong share dekat Facebook dan Twitter, geng. Fuh. Sikit lagi nak sampai. Ruah bola api tu. Tak boleh tahan tu. Mana kursi duduk sini dulu? Ada cak. Oh, kasi. Betul lah.